Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi ke dalam channel Safian TV. Maaf, saya memang dah lama tak buat video. Jadi hari ni saya nak buat video. Okay, pada yang siapa tahu, sebelum ni saya ada beli kereta tahun lepas, bulan 1 ke bulan 2 macam tu. Saya ada beli kereta Honda City. Okay, jadi hari ni saya nak review sikit Honda City saya. And niat saya lah saya nak menjual kereta ni, sebab saya nak tukar kereta lain, insyaAllah. Okay, so siapa yang berminat nak tahu detail tu, boleh call saya nanti, boleh PM saya, boleh datang ke rumah saya untuk tengok kereta lah. Okay. Jadi inilah dia kereta saya. Okay, sorry lah pakai kamera yang murah ni, dia bergegar sikit. Kereta saya Honda City. Okay, saya nak review sikit lah kereta saya ni selepas setahun 9 bulan, setahun 8 bulan saya pakai. Apa yang saya dah buat, apa yang saya dah tukar semua. Okay, ni kereta dia. Okay, model 2023. Okay, register bulan 1, 3 hari sebelum Chinese New Year kot, tahun lepas. Model V-Sensing. Okay, color standard original. Alright, so ini model dia saya dah pakai setahun 8 bulan. Okay, kenapa saya nak jual kereta ni? Sebab saya nak upgrade kereta lah. Actually bukan upgrade kereta, size sama je, cuma tukar kereta lain lah. Okay, so kalau tengok depan dia. Okay, depan dia saya dah tukar grill depan dia. Grill depan saya dah tukar. And then bawah ni sepatutnya warna body. Ni, ini saya wrap. Saya tak tukar satu set bawah sekali grill ni. Saya tak tukar, saya cuma wrap bawah dia. Okay, saya wrap yang ni. Grill saya tukar. Ini pun saya tukar juga. Okay. And then kening ni pun saya tukar. Standard warna chrome eh. Ni warna chrome, depan warna chrome. Okay, and juga casing untuk apa, fog lamp pun saya tukar juga. So saya tukar bentuk RS lah. So kalau siapa tahu model tu, kalau apa, model V-Sensing ni di color chrome lah semua tu. Okay, and then tepi. Tepi pun saya tukar modulo punya skirting. Saya tambah. Dan juga saya tukar tambah ni. Ini casing dia, tampal atas warna hitam. So standard dia mesti lagi bawah ni lah. Kalau buka ni memang nampak bawah dia warna body lah, warna merah. Alright, so body kit saya tukar depan, belakang dan juga tepi. Belakang saya pakai yang tambah yang macam RS punya. Okay, macam RS punya. Alright. And fin tepi ni saya tukar juga. Macam modulo punya. Tak salah saya modulo ke, saya tak sure lah. Saya tambah je. Sebab saya nak main color merah dan hitam. So saya tukar macam ni lah. Dan juga kanat. Kanat belakang saya tukar. Depan saya tak tukar. Sebab apa depan tak tukar? Sebab depan bagi saya dah cantik dah, sebab dia warna hitam. Dia punya ni. Okay, so warna hitam. So kalau tambah pun tak nampak beza pun. Jadi saya tukar belakang saja kanat. So untuk semua body kit ni, termasuk kanat, termasuk diffuser, casing untuk side mirror dan juga spoiler. Spoiler saya tukar yang version 1 kot, tak salah saya. Sebab tahun lepas tak keluar lagi, version 2 lah, version 3 tak keluar lagi. Okay, total saya tukar ni dalam 1000, tak salah saya lah, 1003, 1004, 1005 macam tu, saya dah lupa dah. Nak tahu detail harga berapa, boleh tengok video saya yang sebelum ni, saya dah cerita detail dia. So body kit semua dalam 1000 lebih. Okay, lepas tu okay, tayar. Alright, saya baru pakai tayar baru, tayar ultra high performance VHP brand Maxxis. Maxxis apa ni? Victra iPro. Tayar ni memang lembut guys. Dia punya, tak salah saya, dia punya apa, kekerasan dia dalam 240 je. Memang lembut. So bila tayar lembut, Memang grip. Corner memang tak buang. And lagi satu, kalau lembut tak lembut ni, kalau kita lalu jalan berbatu, batu tu akan tembak atas. Sebab tayar ni lembut, dia grip batu tu lah. Okay, tayar baru tukar 2 minggu lepas. Saya baru tukar sebab yang lama dah botak. Actually tak botak pun, tapi ni lah. Ialah apa, nak tukar tayar kan, bagi nampak cantik sikit. Size 205 50 16. Okay, spot rim saya tukar flow forming. Ni flow forming eh. Okay, flow forming. Berat dia cuma 6.2 kilo satu, tak salah saya, 6.2 kilo satu biji. Saya timbang itu. Okay, brand TC105X 16 inci juga. ET 38 tak salah saya. Kalau 38 ni dia masuk dalam sikit. Kau tengok ah. Dia masuk dalam sikit. Tapi sebab tayar ni tayar gemuk, saya memang nak main tayar meaty, so tayar tu kan keluar lagi lah. Okay, rim saya pakai flow forming, harga dalam
2600 tak salah saya rim. Okay. And then adjustable. Saya pakai lower, saya pakai adjustable. Okay, adjustable apa? Saya pakai ni. Dapat eh. DC Racing. Stiker warna chrome ni memang dapat daripada kalau beli yang original saya dapat stiker. Kalau beli saya tengok kat Shopee adalah stiker BC Racing tapi dia color-color sikit. Kalau warna chrome macam tu memang yang kalau beli set original dapat stiker lah. Okay, spot rim pula suspension memang sedap. BC Racing V1 memang sedap. Comfort, okay, dia ada 34 klik. Kalau nak comfort pakai dalam 14 ke 15 klik sahaja. Kalau nak pergi genting, nak kanjur, nak toge, 18, 16, 20 okey lah. Ni saya set comfort je. Okay, lowered dia memang kita boleh set lah lowered dia. Ha, you all nak, kalau korang nak lowered dia, boleh lowered lah. Saya tak nak lowered sangat. Kan, saya nak ngam-ngam je. Okay, harga dia dalam RM3,600. So, ini benda-benda yang saya dah tukar. Okay, ini pun saya tukar juga, tambah. Saya nak tiru macam RS eh. So, inilah dia model kereta saya. Condition luar, saya boleh kata 95% macam baru. Ada sikit lah contohnya this one. This one ada macam, nampak tak? Macam calar sikit. Bukan calar ni, kalau polish hilang lah. Sebab plate lama dulu dia besar. Plate lama besar. So, bila saya pakai plate kecil ni ikut sampai sini, dia nampak lah bekas sini. Okay, ini kalau polish memang hilang lah bekas atasnya. Okay, emblem RS saya tukar yang warna hitam. Okay, ini luaran dia. Yang mana berminat nak tengok datang, boleh datang tengok lah. Tinted. Saya tukar itu harga kat RM2,000 lebih. RM1,000 lebih ke RM2,000 lebih, saya dah lupa dah. Okay, dia punya heat rejection dia 95 ke 97%. Tapi ikut spek JPJ lah. Depan 50, belakang gelap sekali lah. Depan ni pun cuma 30 ke 20, saya lupa dah. So memang agak aquarium jugalah. Sebab saya spek JPJ. So maksudnya kalau ni kereta nanti masuk Puspacom tak ada masalah. Tinted tak payah buka. Okay. Okay, luaran. Jom kita masuk dalaman pula. Okay, siapa nak tengok bonet eh? Bonet. Saya buka bonet eh. City ni bagi saya antara terbesar sekali lah bonet dia kalau kereta hatchback. Sebab apa saya kata besar? Okay, ni agak normal lah macam kereta lain lah. Okay, yang ni saya buka sebab saya nak setting suspension senang. Okay. And di punya bawah ni ada ruang lagi tau. Tengok suruh simpan apa. Ini saya memang menjaga kereta eh. Jadi saya memang belilah lotion untuk leather. Kita nak leather koyak. Okay, ini untuk water wax. Ini untuk cuci dalaman. Okay, ini untuk polish. Saya memang jaga kereta. Jadi mostly saya buat sendirilah. Yang ni PC Racing punya stiker semua. Okay. Alright. Tayar memang ada dalam tu, tayar. Okay, jom masuk dalam. Kita tengok belakang dulu. Macam saya cakap tadi, saya memang seorang yang jaga kereta. Tak nampak lah, gelap lah kejap saya buka lampu tengok. Saya akan letak polish, apa kan? Wax untuk apa, leather ni sebulan sekali ataupun dua minggu sekali. Okay. Saya seorang, tak ada anak. Okay. Jadi kereta ni luar belakang memang jarang sangat orang duduk. Jarang sangat. Kalau saya bawa mak saya balik kampung. Okay. Balik kampung memang saya diorang duduk lah. Tapi saya balik kampung pun setahun sekali. Itu okay. Okay alright. Dia punya. Ni pun saya akan ni juga. Bagi juga. Dia punya seat apa. Carpet ni Kamato. Brand Kamato tak salah saya. Okay. Kalau tengok apa depan nanti boleh datang lah. Okay. Belakang ada dashcam. Okay. So kereta ni basically saya akan bagi seperti mana saya ada sekarang. Saya takkan keluarkan apa-apa pun. Ada setengah orang dia keluarkan rim, spot rim, apa suspension semua. Okay. Saya tak akan bagi semua. Okay, masuk dalam dia. Panas lah, buka enjin dulu. Alright. So dalam dia, saya dah tukar apa? Saya dah tukar Android. Android ni 8GB RAM, 128 ROM memory. Memang besar lah, maksudnya bukan yang cak ayam punya Android lah. Android 13 eh. Android 12, bukan Android 11. Apa Android 12? Android 12. So dalam memang saya jagalah. Seat masih lagi cantik. Okay, yelah baru setahun lebih kan.
seat, okay, seat pernah koyak. Okay, siapa yang pakai Honda City, Honda City Hatchback warna sedan, dia akan koyak mana selalu? Dia akan koyak di sini. Ah, tanyalah dalam grup ke apa ke, selalu dia akan koyak sini sebab orang keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Jadi saya tanya, saya pergi repair lah, repair leather ni. Saya tanya toke tu, dia kata, kenapa senang koyak? Sebab dia kata, sini leather original, dia katalah. Sini leather synthetic. Sama juga, sini leather original, tapi ni leather synthetic. Dia cepat koyak. Jadi saya dah repair dah sini. Dia buang satu ni, and dia buat leather yang original punya masuk sini. Okay? Alright? So, bila saya buat yang tu, saya buat sekali yang ni. Saya tambahkan padding untuk leather tengah-tengah ni. Dia lebih tebal, nampak? Saya tekan. Ha, dia lebih tebal, compare dengan standard. Standard ni rasa kain je. Okay? Okay, ni kereta saya. So, ini saya akan bagi sekat. Okay. Benda yang saya tukar, yang aftermarket punya macam Android, head unit yang original pun saya akan bagi sekali. Ada simpan lagi. Suspension. Suspension original pun saya bagi sekali. Kalau kata owner baru nak pakai yang suspension original, ambil je, boleh jual yang BC Racing ni. BC Racing ni normally orang jual dalam RM2,000 lebih kalau second hand. RM2,500, RM3,000. Saya beli RM3,600. Okay, boleh jual. Sebab saya pun pakai BC Racing ni baru 6 bulan. 5 bulan. Warranty masih ada lagi untuk BC Racing tu. Suspension high low soft hard tu. Okay, yang lain tak ada apa. Okay, mileage saya agak tinggi. Nampak tak? 52,000 dah sekarang. Sebab kereta ni memang saya pakai hari-hari. Inilah kereta cik makan. Inilah kereta keluar dating. Inilah kereta keluar malam. Inilah kereta dia. Okay, mileage tinggi tapi warranty semua. Nampak tak? Warranty, boleh tengoklah buku dia nanti kalau you all datang tengok. Warranty memang memang saya ikut time lah. Okay. Speaker ada 8 kita ni. V-sensing ada 8. Kalau model bawah sikit dia mungkin ada 4, ada 6, saya tak sure. Tapi ni 8. Okay, speaker standard lagi, saya tak tukar. Maksudnya pintu ni tak pernah buka lagi. Normally kalau pintu ni pernah buka, buka speaker semua, dia akan mungkin akan longgar lah, long term pintu ni. So pintu saya tak pernah buka lagi. Saya cuma tukar yang ni. Okay. Dan juga saya pasang DDPi. DDPi Z40. 2K ke 4K, saya tak ingat. Depan dan belakang. Ini pun saya akan bagi juga, include juga. So basically kereta ni, apa yang saya pakai sekarang, ni pun kalau nak ambil lah kan, phone holder ni. Kalau buka ni gam ni, dia dah tak kuat gam dia. Kalau saya akan bagi sekali lah, kalau nak nanti buka lah nanti kan. So basically kereta ni apa yang saya pakai, saya akan jual sekali lah. Okay, tak ada lah saya nak keluarkan ke dashcam nak keluarkan ke, tak ada lah. Right. Okay, itulah kereta saya yang saya nak tolak. Okay, harga dia kalau saya beli dulu dalam 97. Tak, saya 97 lah untuk V-sensing. Sekarang tak ada V-sensing. Sekarang ada RS, ES, V, RS petrol dan juga RS hybrid. Dan semua dah ada Honda Sensing. Cuma kalau tengok meter dia, tengok meter dia, nampak tak meter dia? Okay, kalau kata EV semua tu, dia tak ada meter besar macam ni. Digital meter tak ada besar macam tu. Dia cuma tengah-tengah tu ya, dia punya screen. So yang ni untuk V-sensing ni memang rare lah. Sebab dia the only model yang ada screen yang besar macam tu. Okay. Condition, macam kereta saya boleh bagi dalam engine tak ada masalah. Saya tak tukar exhaust, tak tukar engine, tak pernah tukar apa-apa barang. Cuma exhaust saya masukkan tip Akrapovic tu jelah. Bawah memang tak kacau apa-apa. Standard. Saya tukar cuma Android, suspension, tayar sebab saya pentingkan handling. Dan saya memang jaga kereta. Jadi siapa nak tahu detail, boleh WhatsApp saya. Number phone di bawah saya letak tu. Okey. Boleh WhatsApp saya, boleh tanya, bolehlah nego-nego, kita cuba bagilah. Okay. Alright, sampai situ dulu. Thank you for watching. InsyaAllah kalau ada rezeki, saya akan review kereta baru saya lah. Kalau tak ada rezeki, saya pakai dulu lah kereta ni lagi setahun dua tahun ke. Then okay, jangan lupa subscribe, jangan lupa share. Tunggu kereta baru saya, InsyaAllah. Assalamualaikum.